Okay, contoh yang lain, kalau cikgu kata cikgu nak Brazil ni, eh, tapi cikgu nak huruf konsonan yang bersama-sama. Huruf konsonan ialah huruf yang bukan E, I, O, U lah. Eh. Huruf konsonan. Huruf konsonan. Konsonan. Bersama-sama. So, cikgu ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, huruf konsonan ada 4. So, cikgu akan bulatkan 4. So dekat sini nanti dia akan dapat 4, 3, 2, 1. Kenapa 4, 3, 2, 1? Sebab dia ada huruf B, huruf R, huruf Z dan L. So kalau kita letak mana-mana huruf dekat depan ni, ataupun kita ada 4 pilihan, dan kemudian kita letak apa-apa huruf, maka tinggal 3. Okay. So ataupun kita boleh buat B, R, Z, L ni, dia ada 4 factorial untuk cara susunan dia lah. Manakala huruf yang tinggal ialah huruf A e dengan I. So dia ada 2, satu, dua dan yang ni dia kira sebagai satu huruf, satu kelompok so jadi tiga So tu dia akan dapat jawapan dia empat faktorial darabkan dengan tiga faktorial ok tu kalau dari segi cara penangan yang agak bukan kalau kita maksudnya detail lah untuk cara selesaikan soalan yang bersama-sama ni cikgu contoh lain yang lebih kepada cara menjawab soalan kalau dia bagi cikgu soalan, kata ada bagi cikgu, cikgu bro lah. Cikgu bro. Cikgu bro ni dia ialah huruf yang tak ada yang sama. Tak ada huruf yang secaman. Semuanya huruf ni adalah berbeza-beza. Okay. So, kalau dia kata dia nak huruf konsonan. Konsonan bersama-sama. Kalau biasanya soalan yang ni dia jarang bagi yang tak berguna semua. Kalau untuk bersama eh. Kalau ada tapi Soal tu dah kira aras yang tinggi dan mungkin bukan level awak lah. Okay. Kalau ada nanti kalau ada masa cikgu tunjuk kalau dia tak bagi lengkap lah. Eh. Yang ni kita akan guna semua. Saya ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Konsonan ada 1, 2, 3, 4, 5. So ada C, K, G, B, R ada 5. So cikgu akan bulatkan 5. Kemudian cikgu akan tulis 5, 4, 3, 2, 1 sebab dia tu akan bertukar-tukar lah so dapat 5 factorial manakala yang ni akan dapat 1, 2, 3, 4 so darabkan dengan 4 factorial Kira kirakan dapat jawapannya boleh? ataupun cikgu buat contoh yang lain dia kata dia nak cikgu bro sekali lagi tapi dia nak uruk vocal je maksudnya vocal mesti bersebelahan So apa cikgu buat? Cikgu buat 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 So huruf vokal ada 3 je B, A, O, I dengan U So O, I dengan U eh. So dia kena ada 3, 2, 1 So 3 factorial 1, 2, 3, 4, 5, 6 Kenapa 6? Sebab yang ni pun dia kira sebagai satu kelompok Satu huruf lakilnya eh. So dia kena di 6 Faktorial Kira dapat jawapan. Baik, ada soalan tak? Boleh ke? Pening. Okey, cuba try soalan sekejap. Bagi cikgu 1, 2, 4, 3, 5, 6, 8. Dia kata huruf eh nombor sorry, nombor nombor genap bersama-sama ataupun bersebelahan. Okey, cuba jad, try. Kamu genap bersama-sama. Okey, ada yang ada konsisten jawapan, jawapan yang diberi adalah 576. Ada siapa-siapa dapat sama? ada yang bagi saya jawapan 4 mod 4 4 factorial darab dengan 4 factorial ada sama-sama dapat sama ke tak Okay, seorang sama eh okey boleh angkat tangan eh sama-sama okey thank you right tun okey boleh eh? ada yang tak dapat boleh PM saya betul tak dapat saya buat kat depan boleh eh alright <coughs> so kat sini dia ada dia kata nombor 6 sama-sama so nombor 6 ada 2 4 6 dengan 8 so kita kita, kita buatkan dia punya tapak tu kita ada tujuh so kita bulatkan empat sebab dia empat yang bersama ada genap bersama so 4, tiga dua satu kita dapat empat vektorial sini dapat satu dua tiga empat so darabkan dengan empat vektorial so dapat lima tujuh enam boleh alright jom kita tengok yang kalau dia tak boleh bersama-sama ataupun dia bersama-sama tapi dia ada nombor berulang contoh dia ada perkataan uh, Melaka lah contoh. Melaka. Saya nak huruf vowel hmm. ataupun huruf vocal bersebelahan. So, cara dia nak buat sama je tadi. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Okay. Cuma kita akan bulatkan vocal. Vocal dia tiga. So, kita akan dapat tiga, dua, satu kat sini. So, tiga factorial. Kemudian di sini ada satu, dua, tiga, empat. So darabkan dengan empat faktorial. Cuma dia kena bahagikan dengan ada dua huruf yang berulang. Huruf A ni. Yang secaman dia panggil. So kalau dua huruf yang berulang ni kita akan bahagikan dengan dua faktorial. Boleh? Atau kirakan? Kita dapat jawapan akhir. Jadi kalau huruf tu berulang kita kena bahagikan dengan dua faktorial. Ataupun kalau ada tiga, tiga faktorial lah. Okey, boleh soalan. Danny? ada soalan? Dan Ada nak tanya apa-apa? Boleh tanya apa-apa? Sebelum saya pergi ke the next part. Okey, now kita akan pergi dengan tak boleh bersama-sama. Tak boleh bersama-sama ni ada dua cara. Kita ambil yang tak ada syarat. Kemudian kita tolakkan dengan yang yang bersama-sama. Okay. Cuma saya tak saya tak tahu cara ni. Jadi awak boleh belajar kat sekolah. Most sekolah akan guna cara ni. Saya akan guna cara lain iaitu dia kata contohlah perkataan cikgu bro tadi. Cikgu bro. So dia ada dia kata so dia kata vokal tak boleh bersama-sama. Tak boleh. Bila dia kata tak boleh biasanya saya akan asingkan yang tak boleh tu kita keluar tak tepi. Sekejap saya boleh kat sini. jadi cikgu bro. Dia tak boleh bersama-sama. So apa saya buat? Saya asing, asingkan dia. So O tak tepi. U tak tepi. I pun tak tepi. Macam tu. Sebab dia kata urut vokal tak boleh bersama-sama. Jadi saya selesaikan urusan yang boleh dulu. So yang boleh kat sini dia ada 1, 2, 3, 4, 5. So saya akan buat 1, 2, 3, 4, 5. Dan saya akan buat 5, 4, 3, 2, 1 Iaitu 5 faktorial Okey, kena jelas eh So, saya ulang sekali lagi Kalau dia kata vokal tak boleh bersama So, cikgu asingkan vokal tu daripada senarai itu Lepas cikgu dah asingkan daripada vokal senarai itu Cikgu akan susun yang vokal dulu Lepas tu cikgu akan masukkan yang ni yang ni ke dalam tempat ke dalam ruang maksudnya dia akan masuk di antara dua orang ni sama ada kat sini kat sini sebab kalau dia masuk antara dua orang ni contoh kat sini dia taruh i taruh u tak ada masalah lah sebab dia tidak bersama-sama so dia ada 1 2 3 4 5 6 ada enam pilihan enam pilihan tempat yang boleh tiga huruf ni pergi okey so pasal dia ada enam pilihan kita akan tulis sebagai enam jadi enam pilih tiga je nak pakai sama ada I, U, O kat sini atau kat sini ataupun kat sini eh so daripada 6 tu pakai 3 je so bila awak kira nanti awak akan dapat jawapannya boleh? saya bagi contoh yang lain okey kita buat sama eh kalau dia kata kat sini ialah dia ada perkataan apa Itali lah contoh Itali Okay. Daripada kata itali ni, dia kata huruf vowel tak boleh bersama. Huruf vocal tak boleh bersama. So, first kali kalau tak boleh bersama, kita akan asingkan I dengan A e ni sebab dia vocal tak boleh bersama. Kita uruskan yang boleh bersama dulu. T-L-Y. Kan? Sebab I dengan A e lah huruf vocal. Maka kita akan uruskan yang huruf konsonan dulu. So dia tiga, satu, dua, tiga. So sini tulis tiga, dua, satu. Kita dapat tiga factorial. Kemudian kita akan masukkan I dengan A tu celah-celah antara T, L dengan Y. So dia ada tempat, empat tempat yang dia boleh pergi. Maka dia akan pilih empat tu. Daripada empat tempat tu, dia akan pakai dua je. Sebab ada dua je huruf kat sini. Lepas tu kita kirakan dapat jawapan. Okey, hubungan antara lima, yang ni hubungan antara dua orang ni darab. So 3 factorial darabkan dengan 4P2 macam tu. Sama lah. Kes yang ni pun dia hubungan dia darab. Okey, boleh tak? Boleh tak? Sekejap so, soalan macam ni. Kalau dia kata tak boleh bersama-sama. Mungkin awak guna cara yang lain tapi uh, cikgu guna cara ni lah. Ada satu lagi guna cara C. Uh, dulu cikgu guna C tapi sekarang tak pakai. Sekarang cikgu pakai yang guna P. Boleh? Jelas? Ada soalan? Nak tanya? Kita nak cuba dulu? Kita cuba dulu lah eh. Nampak macam tau kan? <laughs> okay. Cikgu ada selang. Oh besar sangat umur ni. Cikgu try yang kecil sikit. Hmm, later lah. Eh, hmm, apa ada perkataan sini? Uh, beauty. Beauty. B-A-U-T-Y Okay. daripada perkataan beauty ni cikgu nak huruf konsonan tak boleh bersama. Tak boleh bersama. sama sama Ataupun tak boleh bersebelahan lah. Okay, cuba try je buat. Cuba bagi awak dalam 2 minit je. Ya? Right? Satu empat empat. Ada ya? Okay, ada dua orang dah kongsi jawapan. Jawapannya satu empat empat. Ada orang lain? Setuju? Okay, tiga orang. Right? Empat orang. Termasuk yang like tu. Okay. Ada yang tak dapat? Tak dapat beli PM eh? Okay. Boleh Eh? Right. Kita buat sama eh. So cara dia ialah pertama kita akan asingkan yang bersama dengan tak bersama. Dia kata huruf konsonan tak boleh bersama. So huruf konsonan tu saya letak tepi. B T Y kat situ. Bukan BTS. <laughs> B T Y. So yang boleh bersama-sama ialah E A dengan U. So saya pun buat 1 2 3. So sini 3 2 1. So dapat 3 factorial. Itu semua orang okey. Okey, sekarang ni dia ada 1 2 3 4. Ada 4 tempat eh. So daripada 4 tu kita nak pakai berapa? daripada empat tu nak pakai berapa ni nak pakai tiga sebab satu dua tiga kan lepas tu kita darabkan sepatutnya dapat jawapan sama eh satu empat 4 betul boleh alright okay thank you Okey, settle so lah yang ni. Now kita pergi dengan bulatan pula. Kalau dia duduk secara bulatan. Okey, cikgu pergi yang asas dulu pada bulatan. Okey, kalau dia susunan dalam bulatan. Okay, dia ada formula. Konsep dia, kalau dalam bulatan, katalah sini ada A, B, C dengan D. Kalau dia kata berapakah jenis susunan yang boleh dia buat, A, B, C, D ni. So, kita boleh susun dia akan jadi 4 tolak 1 factorial, kenapa 4 tolak 1 dia akan assume salah seorang akan jadi dia punya pemula dan penamat so contoh dia setkan A ni sebagai pemula dan penamat so dia, apabila A tu dah disetkan, so yang akan bergerak B dengan C dengan D je so maksudnya sama ada uh, B pergi sini oh sorry, B pergi sini ke C pergi sini ke, atau C pergi sini D pergi sini ke, macam itulah So dia akan bergerak-gerak macam tu. Tapi A kekal kat situ. Sebab tu dia jadi macam A tu sebagai dia punya uh, penanda lah. Eh? Sebagai penanda. Sebab kalau kita buat macam A, B, C, D. A yang ni mula yang ni akhir kan. Tapi kalau susun secara bulatan. A, B, C, D. So dia akan jadi mula dan dia akan jadi akhir. So dia macam jadi penanda lah kat situ. Alright. So basically kalau nampak je dia, dia ada empat. Kita akan tolakkan satu. Okay, tolakkan satu penanda lah untuk dapatkan jawapan dia. So, nanti kita akan dapat 3 faktorial. Okay, kalau cikgu tukarlah lah. Kita sini A, B, C, D, E, F, G contoh. Jadi, kalau dia dapatkan berapa jenis susunan, kita akan ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2, 4, 6, 7, 7. So, dapat 7 tolak 1 faktorial. So, kita dapat 6 faktorial jawapan dia. Okay, yang ni jelas? Boleh? So kalau dia melibatkan semua, tak ada syarat, semua susun, dia kena uh, dapat kita tulis sebagai bilangan semua tolak satu. Okay, kalau dia kata bentuk gelang semua tu saya tak sentuh hari ni. Eh. Tak sempat. Okay. So saya ada kelas lagi. <laughs> Alright, so sekarang ni kita nak pergi kepada kalau bulatan tapi kita nak dia bersama-sama. Bulatan tapi ada bersama-sama. Kalau bersama-sama contohlah saya kata huruf vokal vokal bersama-sama. So dalam kat sini yang vokal yang bersama-sama ialah A e dengan E. So saya letak E kat sini katakan. Okay, kita sini E. So sini E. Maka dia kata vokal dengan ni bersama-sama. Jadi kita bulatkan dia. Okay, bulatkan dia jadi macam satu kumpulan. Dan orang ni akan bertukar tempat. Sama ada A kat depan, kat atas ke E kat, kat atas ke. So kita akan tulis sebagai dua faktorial. Sebab orang ni akan bertukar-tukar tempat antara orang. Okay. Dan kita akan kira berapa bilangan. Sebab ini dah kira satu. Jadi macam dah duduk sekali lah orang ni. Ya, yeah, duduk sekali. So jadi macam satu nombor. So ni sama balik dengan idea yang kita buat awal tadi. Okay. So ni satu. Sini dua. Sini tiga. Empat. Lima. Enam. So kita akan dapat enam tolak satu. Kenapa tolak satu? Sebab dia dalam bulatan. Okay. Dalam bulatan mesti kena tolak satu. Sebab kena tolak dengan penanda tu. So dua Faktorial. Kemudian 6 tolak 1 Faktorial Kirakan Dapat jawapan dia Boleh Faham tak? Ada soalan tanya? Tak ada Jelas eh? Okay, thank you I respond Yang lain macam mana? Boleh tak? Boleh-boleh Alright Okay, cikgu pergi contoh lain Kalau ada bagi cikgu kat sini belatan hmm katalah sini ada 1 2 3 4 6 7 9 contohlah okey sekarang cikgu kata cikgu nak huruf oh, huruf nombor genap bersama-sama atau nombor ganjil nombor ganjil bersama-sama so macam kita nak buat kita akan kumpulkanlah nombor ganjil setempat. So yang ni saya terpaksa alihkan pergi dekat sini supaya ganjil tu uh, sebelah lah senang saya nak bulatkan. Sini so, nombor ganjil. So nombor ganjil tu saya akan bulatkan. So dia jadi satu kumpulan. So di antara dua orang ni ada empat huruf empat nombor. Jadi empat nombor tu dia akan bertukar antara antara tempat masing-masing tu. Okey, so 4 bagi 3 ke bagi 3 bagi 2. So ada 4, so kita kata 4 factorial. Dan kat sini ada 1 2 3 4. Ha, ada empat factorial yang eh, sorry ada empat kelompok yang dalam bulatan. So kalau dia dalam bulatan, maka kita akan ambil empat tolak satu factorial. So kita kirakan dapat empat factorial darabkan dengan 3 factorial. Tada, tu jawapan akhir nanti. Okay, boleh? Okay, kita pergi dengan tak boleh pula bersama. Tak boleh bersama. Okay, tak boleh bersama. So kalau tak boleh bersama dia idea dia sama macam tadi. Iaitu kita kena asing letak luar dulu. For example saya ada bulatan kat sini. Saya ada A B C D E F tu tadi. Eh uh, capu G contohlah. So saya kata saya nak urut vowel urut vokal tak boleh bersama. Tak boleh. Sorry, saya tersambung sikit. Tak boleh bersama-sama. Bila tak boleh bersama-sama, kita akan letak tepi dulu dia ni. Uh, letak tepi dulu. Okay. Yang ni kita susun balik macam ni lah. Cantik sikit. Okay. So, kita boleh buat diorang ni punya susunan dulu. Macam mana nak buat susunan bagi G, B, C, F dengan D? Apa dia punya kiraan dia? Macam mana kita nak buat susunan bagi G, B, F, D, C ni? Dia ada berapa semua sekali? Satu, dua, tiga, empat, lima. So kita akan buat lima tolak satu. Kenapa tolak satu? Sebab dia dalam bulatan. So lima tolak satu faktorial. Kemudian darabkan dengan. Okey, sekarang nak masukkan A dengan E. Kalau tak boleh bersama-sama, dia sama macam yang kita buat tadi. Iaitu, kalau tak boleh bersama-sama, kita kena kira. Berapa tempat yang boleh pergi? Satu, dua, tiga, 4 5 So dia ada lima tempat yang dia orang boleh pergi yang bolehkan dia orang ni tak boleh bersama. So daripada lima tadi nak pakai berapa? Dua je. iaitu E dengan E. So jawapan akhir kita dapat 4 factorial darabkan dengan 5 P 2. Tada, siap. Okey, ada soalan? So sama je macam tadi, cuma dia dalam bentuk bulatan. So idea awal dia bila kita faham dalam satu barisan Bila kita pergi bulatan tak ada masalah Cuma bila bulatan yang major dia Maksud yang besar tu kena tolakkan dengan satu Nanti dapat jawapan akhir Boleh tak? Boleh? Okay, seorang Kalau yang boleh bagi thumbs up sikit Tengok okay Okay Alhamdulillah Alright Terima kasih. Jom kita pergi tahu soalan. Kita soalan. Cuma cikgu sempat buat satu soalan cikgu. Minta maaf. Yang ni cikgu tak sempat. Eh, ni cikgu sempat buat. Oh cikgu lepas tu nak buat dua soalan cikgu bagi tadi kan. Dekat langgut. Tapi cikgu tak minta. Cikgu tak maaf sebab cikgu terangkan yang tadi awal tadi tu lama sikit. Sebab nak kasi awak faham. Yang sebaris dan dalam bulatan. Tak apa awak dapat ilmu hari ni. Satu. Nanti besok kalau cikgu ada masa kita buat lagi satu. Okay. Tapi besok cikgu nak buat fizik. Okay. Cikgu buat kongsi fizik tentang kegravitian. Macam mana kita nak tackle soalan kegravitian ni? Okay. Alright, kita pergi dalam satu majlis makan malam di sebuah hotel. Amin, Badrul, Chong, Depak, dan Emma dan Faizal. Sebenarnya, diorang ni ialah huruf ABC ni. A, B, C, D, e, F. Okay. A, B, C, D, E, F. Macam tu. Okay, saya nak awak cuba sekejap. Boleh tak? Saya beri awak dalam 3 minit. Awak cuba dulu-dua. ke Dulu soalan tu kita compare jawapan. Okey saya bagi jawapan saya siap lah. Jawapan dia kat sini 48, sini 72. Okey kalau dapat awak bagi ah, awak angkat tangan. Kalau dapat awak angkat tangan. Dia ya, expect saya kena beritahu kelas yang saya sekarang ni mula lagi limit. minit. Okey, kalau dah dapat boleh angkat tangan. Contoh apa orang yang angkat tangan. Tak dapat tak apa eh, kita buat sama lagi. Okey, mantap saya ni. Lain. Oke, ada tiga orang yang sudah siap. Oh, saya tarik tangan dulu eh. Nanti saya gunakan dulu. Okey, eh, yang dah siap dapat boleh angkat tangan. Yang dah respon dekat mesej pun boleh angkat tangan eh. Okey, thank you. Alright. Okey, tujuh orang dapat. Yang lain macam ni. Tak dapat. Ke tengah pelan-pelan kira. Alright, cikgu continue je. cikgu ada kelas patutnya ke 9 tapi tak apa. Ah dah cikgu lebih lambat sikit tapi cikgu terus bincangkan dikatakan kat sini dia kata Emma dengan Faizal duduk bersebelahan. Jadi cikgu longgokkan nilah dia dia jadi macam satu group. So pasal F dengan E tu boleh bertukar tempat maka cikgu akan terus sebagai dua dua faktorial lah sebab dia akan bertukar antara F dengan E kat situ. Lepas tu kat sini ada 1, 2, 3, 4, 5. 5. Maka kita tulis 5 tolak 1 faktorial. Tak kira pada dapat jawapan dia 48. Okay, manakala untuk tidak boleh bersebelahan. Okay, tak boleh bersebelahan. Kita boleh buat A. Yang mana tak boleh bersebelahan? Oh, yang tak boleh bersebelahan F dengan E. So kita buat macam ni. A, B, C, D. Dan kita akan dapat ABCD dalam bulatan Maka kita akan buat 4 tolak 1 factorial Dan tempat yang orang boleh pergi adalah 1, 2, 3, 4 Okay So kalau ada 4 maksudnya kita akan tulis 4 pilih 2 je Sebab ada E dengan F je yang belum duduk So kita darabkan dan kita akan dapat jawapan dia 72 Okay alright So macam mana? Saya so, macam okey tak? Saya dah confident sikit tak nak jawab soalan ni? Sama-sama. Okey. Faham eh? Boleh eh? So, awak boleh cari lagi soalan-soalan yang mirip kepada soalan ni. Cuba cari kat Google ke, kat mana-mana yang awak dah jumpa ke. Okay, try mantapkan awak punya ni. Dan macam cikgu selalu tekan kan. Kalau awak dah tahu, kongsikan ilmu ni dengan kawan-kawan yang lain. Eh? lagi banyak awak kongsi, lagi banyak ilmu yang awak akan dapat nanti. Okay. So, sambil awak kongsi, sebut lah. Join dengan bengkel si Bro. <laughs> okay. Uh, okay, insyaAllah Nanti uh, cikgu ada poster. Uh, cikgu ada start tahun depan, cikgu ada buat uh, kelas online. So, boleh forward kat junior eh. Awak janganlah. Janganlah repeat. <laughs> okay, terima kasih semua. Bye-bye. Jumpa lagi. Terima kasih. Assalamualaikum. Bye-bye. Assalamualaikum. Okay, sama. Tengok masa. Alright, sama. Sama-sama. Terima -sama. kasih, cikgu. Okay, bye-bye.